Salam sejahtera. Saya Dr. Raina Bintangkui dari SK Kerukan Kuala Penyu, Sabah, akan membentangkan tajuk inovasi saya pada hari ini yaitu Kit Fraction T, intervensi pengajaran dan pembelajaran, penambahan dan penolakan pecahan, penyebut sama dan penyebut tak sama. Topik perbincangan pada hari ini akan meliputi punca masalah, objektif inovasi, kumpulan sasaran, bahan produk inovasi, pelaksanaan produk inovasi, impak produk inovasi, penyebar luasan produk inovasi, dan kesimpulan. Isu yang cuba saya ketengahkan di sini adalah murid sukar menyelesaikan masalah penambahan dan penolakan pecahan, penyebut sama dan penyebut tak sama dengan tepat. Dan punca masalah pertama kepada isu tersebut adalah murid lemah dalam penguasaan konsep asas pecahan. Seperti yang ditunjukkan dalam carta berikut di mana pencapaian murid dalam ujian pra adalah rendah dan juga bilangan murid yang lulus dalam ujian pra juga sedikit. Punca masalah yang kedua, murid menambah atau menolak terus pengangka dengan pengangka dan penyebut dengan penyebut. Seperti yang ditunjukkan dalam hasil kerja murid berikut. Punca masalah ketiga, murid menganggap bahwa konsep penambahan dan penolakan pecahan, penyebut sama dan penyebut tak sama adalah sama seperti konsep penambahan dan penolakan nombor bulat. Seperti yang ditunjukkan dalam contoh berikut. Dan punca masalah keempat, kaedah pengajaran guru yang lebih berbentuk penyampaian syarahan dengan murid lebih banyak menyalin dan menghafal apa yang disampaikan guru. Seperti yang ditunjukkan dalam gambar berikut, di mana guru menggunakan kaedah konvensional dan murid lebih banyak menyalin apa yang disampaikan guru. Justru objektif inovasi saya ini adalah untuk meningkatkan kemahiran murid melakukan penambahan dan penolakan pecahan, menyebut sama dan penyebut tak sama, meningkatkan bilangan murid lulus dalam ujian pasca setelah diberikan intervensi, mengubah persekitaran PDP dari tidak aktif kepada aktif, meningkatkan kreativiti guru dalam menyediakan alat bantu mengajar dan menyediakan alat bantu mengajar yang dapat menyokong pelaksanaan PDPR atau pengajaran dan pembelajaran dari rumah. Kumpulan sasaran dalam kajian saya ini adalah melibatkan 12 orang murid tahun 3 yang berpencapaian sederhana dan lemah dan terdiri daripada murid yang bersekolah di kawasan luar bandar. Bahan intervensi saya ini dikenali sebagai Kit Fraction T. Kit Fraction T merupakan singkatan kepada Kit Fraction Tiles dan ia terdiri daripada kertas berwarna merah, putih dan kuning yang dipotong dalam bentuk segi empat sama dengan ukuran sisi 2 cm dan kertas segi empat sama tersebutlah yang dikenali sebagai tiles. Dan saya mendapat idea ini cetusan daripada permainan digital Minecraft yang mana terdapat blok atau cube 3D dalam permainan digital tersebut. Nilai pecahan dibentuk berdasarkan susunan tiles, di mana tiles disusun dalam posisi menegak menggunakan dua warna tiles berbeza untuk menunjukkan nilai pecahan, seperti dalam gambar berikut. Bagi membentuk pecahan 1/2, susun satu tiles berwarna merah di atas satu tiles berwarna putih. Satu tiles berwarna merah akan mewakili angka 1, manakala bilangan keseluruhan dua tiles tersebut akan mewakili nilai 2. Dan bagi membentuk pecahan 2/3, susun dua tiles berwarna merah di atas satu tiles berwarna putih. Dua tiles berwarna merah tersebut akan mewakili angka 2, manakala bilangan keseluruhan 3 tiles akan mewakili nilai 3. Bagi penambahan pecahan penyebut sama, hasil tambah pecahan diperolehi dengan menjumlahkan tiles berwarna merah di sebelah kiri simbol tambah dengan tiles berwarna merah di sebelah kanan simbol tambah seperti dalam gambar 3. Dan bagi penambahan pecahan penyebut tak sama,
bentuk pecahan ditukarkan ke bentuk pecahan setara terlebih dahulu sebelum penambahan pecahan dilakukan. Dan bagi penolakan pecahan penyebut sama, hasil tolak pecahan diperolehi dengan mengurangkan tiles berwarna merah di sebelah kiri simbol tolak, mengikut bilangan tiles berwarna kuning di sebelah kanan simbol tolak seperti dalam gambar 4. Dan bagi penolakan pecahan penyebut tak sama, bentuk pecahan ditukarkan ke bentuk pecahan setara terlebih dahulu sebelum penolakan pecahan dilakukan. Dan pelaksanaan produk inovasi saya ini akan saya bincangkan terutama semasa PDP dan semasa PDPR. Dan ditunjukkan di sini bagaimana inovasi saya ini digunakan semasa PDP. Dalam gambar ini, guru lebih berperanan sebagai facilitator dan untuk membimbing murid melakukan aktiviti penyelesaian masalah penambahan dan penolakan pecahan. Dan ditunjukkan dalam gambar ini adalah penggunaan inovasi saya ini semasa PDPR, di mana murid boleh membuat sendiri kit fraction T dan kemudian menggunakan kit tersebut untuk melaksanakan aktiviti PDPR. Impak produk inovasi saya ini saya senaraikan dari segi peningkatan konsep, peningkatan kemahiran, peningkatan pencapaian, penglibatan aktif dalam pembelajaran, pencetusan kemahiran berfikir dan kreativiti, pematuhan SOP COVID-19 dan juga dari segi kos. Impak inovasi saya ini adalah meningkatkan kefahaman murid terhadap konsep penambahan dan penolakan pecahan, penyebut sama dan penyebut tak sama. Inovasi saya ini juga meningkatkan kemahiran murid melakukan penyelesaian masalah penambahan dan penolakan pecahan penyebut sama dan penyebut tak sama. Seperti yang ditunjukkan dalam gambar berikut di mana murid sudah berupaya menjawab soalan penambahan dan penolakan pecahan dengan tepat. Inovasi saya ini juga meningkatkan pencapaian murid dalam ujian pasca. Seperti yang ditunjukkan daripada carta berikut di mana pencapaian murid dan bilangan murid yang lulus telah meningkat. Inovasi saya ini juga menggalakkan keterlibatan aktif murid dalam pembelajaran melalui pelaksanaan aktiviti hands-on. Selain itu, impak inovasi saya ini juga menggalakkan tercetusnya kreativiti, kemahiran berfikir, penyelesaian masalah, serta pembelajaran kendiri di antara murid semasa PDP dan juga PDPR. Di samping itu, inovasi saya ini juga menggalak pematuhan SOP pencegahan jangkitan COVID-19 karena murid tidak perlu bergerak dari kedudukan masing-masing semasa PDP untuk berbincang dengan rakan lain. Selain itu, murid juga boleh menghasilkan sendiri kit fraction T untuk digunakan di rumah semasa pelaksanaan PDPR. Dan dari segi kos pula, kos sangat minima kerana bahan untuk menghasilkan kit ini adalah murah dan mudah diperolehi, yaitu kertas warna, pembaris, dan gunting. Dan ditunjukkan di sini adalah bahan untuk menghasilkan kit ini adalah mudah diperolehi dan melibatkan kos minima. Penyebar luasan yang telah saya lakukan untuk inovasi saya ini adalah program Summit Stories peringkat PPD Kuala Penyu 2021, program webinar Singgah Mata 2021, Kolokium Inovasi PDP Pegawai Pendidikan Cemerlang 2021, Seminar Penyelidikan dan Pertandingan Inovasi Peringkat Antarabangsa Serai 2021, dan inovasi saya ini juga diaplikasi oleh guru di sekolah saya sendiri dan juga di sekolah lain, yaitu penyebar luasan di kalangan rakan sejawat. Dan ditunjukkan di sini beberapa paparan penyebar luasan yang telah saya lakukan. Sebagai kesimpulan, akan saya rungkai dari segi sebelum intervensi produk inovasi dan sesudah intervensi produk inovasi. Okey, fokus saya di sini adalah kepada setelah intervensi inovasi saya ini diperkenalkan, iaitu pemahaman konsep pecahan di kalangan murid telah meningkat, kemahiran menambah dan menolak pecahan telah meningkat, persekitaran PDP menjadi aktif dan patuh SOP pencegahan COVID-19, menyokong pelaksanaan PDPR ketika penutupan sekolah dan juga mencetus kemahiran berfikir dan
pembelajaran kendiri. Dengan itu, sekian, terima kasih.